Hai, anda bersama saya Syaf Syukri dalam Kompak. 5 cerita dikompakkan dalam 3 minit. Jadi, kita mulakan dengan cerita yang pertama. Ramai mula bimbang apabila tular di media sosial yang mendakwa Malaysia bakal berdepan suhu terendah. Paling rendah bacaan suhu yang tular itu adalah 14.2 darjah di Kundasang, Sabah, manakala bacaan tertinggi 25.5 darjah di Kuala Lumpur. Namun, Jabatan Meteorologi Malaysia menafikan mengenai maklumat tular itu. Menurut jabatan itu lagi, suhu minimum yang direkodkan adalah normal sekitar 23 darjah Celsius yang lazimnya berlaku waktu subuh. Jadi, tak payahlah risau nak pergi beli winter coat pula ya. Kisah ini pula berlaku di Singapura. Negara jiran kita itu kecoh seketika semalam apabila pihak berkuasa negara itu menerima maklumat mengenai satu objek mencurigakan di Penang Road. Berikutan itu, kawasan itu telah dikepung oleh 6 kereta polis. Polis juga meminta orang ramai supaya menjauhi kawasan berkenaan. Dan bila dah kecoh-kecoh tu kan, cek balik rupanya objek yang kononnya mencurigakan itu hanyalah sejenis mainan yang berbentuk grenade. Bukan mudah untuk menjejakkan kaki ke Rumah Putih. Lebih-lebih lagi untuk bertemu dengan Presiden Amerika Syarikat iaitu Donald Trump. Dan kita harus berbangga apabila seorang anak kelahiran Malaysia, Hock Itan, diraikan Trump di Rumah Putih pada Jumaat. Tan merupakan peneraju gergasi semiconductor Broadcom yang kini menggaji 15,000 kaki tangan sebahagian di Amerika Syarikat. Tan berada di Rumah Putih bagi mengumumkan perpindahan pejabat dari Singapura ke Amerika Syarikat. Tahukah anda, Malaysia adalah antara negara di dunia yang mempunyai pengguna WhatsApp tertinggi? Tahu tak apa berlaku semalam? Jutaan pengguna WhatsApp di negara ini panik seketika gara-gara perkhidmatan WhatsApp terkendala beberapa minit. Ramai yang dikatakan menggelupur seketika apabila tidak dapat menggunakan aplikasi wajib itu. Mujurlah tak lama. Kalau tak, ramailah pengguna WhatsApp yang mandi tak basah, tidur tak lena. Penyu menangis, siapalah tahu. Itu antara baik-baik lagu dengan Allahyarham Sudirman Haji Arsyad. Dan itu juga kisah yang saya bawakan dari El Salvador ini. Ratusan penyu ditemui mati terapung di luar pantai Pasifik El Salvador. Dan ia sekaligus mencetuskan tanda tanya mengenai punca kejadian penuh misteri ini. Lebih mengejutkan, kebanyakan bangkai haiwan itu telah mereput. Dan setakat ini, antara 300 dan 400 bangkai penyu ditemui kira-kira 13 km dari Teluk Jacuelisco. Ingat, Kompak bersiaran 2 kali sehari, 7 kali seminggu. Kalau terlepas, boleh ikuti kami di astroawani.com dan juga di YouTube. Jumpa lagi. Bye!